kira-kira 15 peniaga yang berniaga sempena kejohanan bola sepak pantai di Pantai Sura Dungun Terengganu berdepan detik cemas apabila kanopi jualan mereka diterbangkan angin kencang dalam kejadian ribut tengah hari semalam. Insiden itu menyebabkan 2 individu cedera. Mereka mengalami kecederaan ringan selepas terkena besi kanopi yang diterbangkan angin. Selain itu, beberapa kenderaan rosak akibat dihempap kanopi yang berterbangan. Menurut peniaga terjejas, angin kuat tiba-tiba datang dari arah pantai sebelum menerbangkan 8 kanopi di lokasi terbabit dalam tempoh yang singkat. Visual kejadian angin kencang itu tular di media sosial sejak semalam.